Coach, saya ada satu nombor je. Saya nak tukar ke WhatsApp bisnes ni. Tak hilang ke nanti WhatsApp-WhatsApp saya ni? So tu adalah soalan yang selalu ditanya oleh peserta kelas e-usahawan saya sebelum ni. Dan kali ini saya share satu video untuk anda yang risau nak convert WhatsApp biasa kepada WhatsApp bisnes. Jadi tonton video ni sampai habis, saya kongsikan step by step dan kenapa sebagai usahawan anda perlu segera tukar kepada WhatsApp bisnes. Jom. Assalamualaikum, saya Haja Usul. Di channel ini saya berkongsi dengan anda tiga perkara. Yang pertama, strategi-strategi dan trik dalam digital marketing. Dan yang kedua, macam mana teknik untuk mudah closing. Dan juga yang ketiga, bagaimana kita mula bina passive income daripada rumah secara online sahaja. Jadi jika anda pertama kali tonton video perkongsian saya, boleh tekan butang subscribe di bawah sekarang dan tekan loceng sekiranya anda nak lebih alert dengan video-video yang akan datang. Okey, baik. So hari ini saya nak kongsikan kepada anda yang risau bila nak convert kepada WhatsApp business ni, takut chat yang sedia ada dekat WhatsApp biasa kita tu, WhatsApp personal kita tu hilang. Okey, so saya explain dululah kenapa sebenarnya anda perlu gunakan, anda perlu manfaatkan WhatsApp business ini sebagai peniaga tu utamanya. Okey, sebab apa? WhatsApp personal memang dicipta untuk personal purpose. Tapi kalau WhatsApp business, okey, anda boleh update. Macam dekat tepi sini saya tunjukkan, anda boleh update siapa kedai anda. Anda boleh update working hours, okey. Seorang tak marahlah kalau anda, sebab apa? Working hours anda sampai pukul 5 petang je. Okey, dan yang bestnya dalam WhatsApp business ini, anda boleh letak katalog anda. Okay. Contoh ni, ini adalah salah seorang usahawan peserta kelas e-usahawan. Dia ni toke roti pound. Okay, so kalau kita tengok dia punya WhatsApp, okay, kita terus trigger kan? Kita terus terliu tengok daripada katalog-katalog dia ni. Okay, so inilah yang sebenarnya kita boleh buat soft selling lah kepada orang melalui WhatsApp kita sahaja. Okay, so banyak lagi kelebihan sebenarnya dalam WhatsApp business ni. Anda boleh buat greeting text, anda boleh buat labeling. Okay, dah banyak lagi lah. Mungkin kita akan share di video akan datang. Untuk video kali ini, saya nak fokus step by step kepada anda yang hanya ada satu nombor sahaja. So anda kena convert lah kepada WhatsApp business ni. Sebab satu WhatsApp hanya boleh gunakan satu nombor telefon sahaja. Kalau anda ada dua nombor, tak ada masalah untuk anda nak install satu WhatsApp business, satu WhatsApp personal menggunakan nombor yang berbeza. Tapi kalau untuk anda yang ada satu nombor je, anda nak tukar kepada WhatsApp business, anda perlu buat step by step ini supaya WhatsApp personal anda itu check dalam tu tak hilang. Okay, so jom saya tunjukkan kepada anda step by step. First kali buka WhatsApp personal kita, okay, kemudian ambil button 3 ke atas, ambil setting, tekan butang chat. Okay, kemudian anda pilih chat backup dekat bawah, dia ada chat backup. Okay, lepas tu tekan backup to Google Drive yang dekat bawah tu. Okay, so saya biasa pilih only when I take backup lah. Okay, lepas tu masukkan email yang kita nak backup dia tu. Pastikan email ni dia sync dengan kita punya telefon. Okay, so anda boleh pilih lah nak backup email mana. Okay, kemudian tekan je backup dekat atas yang warna hijau tu. Okay, so kemudian anda tunggu dulu. Okay, dia akan ambil masa beberapa minit lah untuk backup semua WhatsApp yang kita ada dalam WhatsApp personal ni. Jangan install dulu ya WhatsApp business. Buat step yang pertama ini dulu. Okay, so kita tunggu dia beberapa minit. Okay, kemudian. Kemudian bila dah 100%, okay, dia akan keluar macam ni. Okay, preparing Google Drive backup. So dia akan backup daripada Google Drive. Okay, masukkan dalam Google Drive dulu, check-check kita. Yang ni pun kena tunggu dulu berapa minit sehingga 100%. Okay, so tunggu dulu dia settle bab ni, baru kita boleh pergi kepada next step.
tunggu dulu dia inilah uploading semua chat-chat kita ke dalam email yang kita dah link tadi. Okay. Okay, so kita tunggu sikit lagi. Alright, so dah pun 100%. Okay, so dah pun siap. Kedua, pergi pada Play Store telefon, kemudian install WhatsApp for Business. Okay, so klik install. Okay, kita tunggu dia ni install dulu WhatsApp Business ke dalam telefon kita. Okay, tunggu dulu kejap. Okay, dah pun siap install WhatsApp Business. Okay, so tekan open. Alright, so untuk anda yang baru install dia akan keluar macam ni. So, klik je agree and continue dan continue. Okay, kemudian masukkan nombor telefon kita untuk pakai dalam WhatsApp ni lah. Okay, so kalau nombor anda yang satu tu, masukkan nombor tu sahaja. Okay, so masukkan nombor kita. Okay, kemudian tekan next. Okay, so tekan sahaja continue lah. Nah, dia tanya nak guna confirm ke nak guna nombor ni. Sebab dah tak boleh patah balik ya. Okay, so masukkan digit 6 digit code yang dia akan hantar kepada nombor telefon kita untuk verify. Okay, masuk je code tu. Okay, kemudian anda add account email yang sama dengan yang kita buat backup tadi. Okay, kalau dia dah keluar email tu tak apa. Tapi kalau dia tak keluar email tu, anda kena add account email yang kita dah buat backup tadi. Okay, so masukkan email kita tadi. Okay, so kemudian tekan next. Okay, masukkan password email kita. Okay, masukkan. Pastikan email yang sama ya. Okay, masuk password. Okay, next. Kemudian tekan je I agree. Alright. So, tunggu je. Kita follow je step dia. Okay, kemudian okay, dia dah nak start backup WhatsApp kita. Okay. Okay, so dia tanya kat sini memang nak backup restore ke chat kita yang sebelum ni. So tekan restore. Okay, so dia akan upload lah. Dia akan restore balik backup chat kita tadi. Okay, kemudian masukkan business info kita untuk set up WhatsApp business kita. Okay, yang ni bila dah set nanti okay, boleh set. Okay, kemudian tekan OK. Alright, so dia tengah restore media kita, semua chat kita yang daripada personal, dia tengah restore ke dalam WhatsApp business kita yang baru ni. Okay, so tunggu dulu. Okay, tunggu sehingga 100%. Okay, dah pun siap. Jadi semua chat kita dah masuk. Okay, baik. Senang ke? Senang sangat. So, nak tunggu apa lagi? Jom tukar kepada WhatsApp Business. Saya tak dapat apa-apa komisen daripada WhatsApp ini. Saya cuma sampaikan ini kerana WhatsApp Business lebih profesional, WhatsApp Business lebih bagus dan trigger untuk anda nak menarik jualan. Okay, jadi jika anda ada sebarang persoalan, boleh komen di ruangan chat. Kalau dah buat jadi, boleh bagi tahu. So, kita jumpa di video akan datang. Sekian saja untuk kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.